Ayam. B. Bebek. C. Cicak. D. Domba. E. Elang. F. Flamingo. G. Gajah. H. Harimau. I. Ikan. J. Jerapah. K. Kelinci. L. Lalat. M. Macan. N. Naga. O. Orang utan. P. Pinguin. Q. Cool. R. Rusa. S. Sapi. T. Tikus. U. Ular. P. Pikuna. W. Walabi. X. Senop. Y. Yabi. Jet. Zebra.